Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala Rasulina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Dari papan terbuat pintu Dibuat sepenuh jiwa raga Barang siapa menuntut ilmu Mudah kakinya menuju syurga Apa khabar kepada semua keluarga besar Tanyalah ustaz Saya doakan seperti biasa Yang ada urusan dipermudahkan Yang ada hajat ditunaikan yang ada masalah mudah-mudahan dikuniakan jalan penyelesaian. Pada hari ini kita nak bicarakan tentang satu topik berkaitan tentang solat. Solat merupakan ibadah harian kita dan tak dapat tidak wajib kita melaksanakannya. Cuma ada segelintir dari kalangan kita yang menjadikan solat seakan-akan tahapnya sunat. Kau nak buat, buat. Dapat pahala. Tak buat, tidak mengapa. Oleh itu, Persoalannya pada pagi ini apakah faktornya apakah hikmahnya dan apakah kesan mengabaikannya oleh itu kita nak bicarakan di bawah satu topik iaitu remaja terabai solat bersama dengan guru kita ...yaitu Al-Fadhil Ustaz Muhammad Zarifi Muhammad Daud. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar? Eh sama-sama sebut ke ni. Tanda sakit jiwa eh. Ya betul. Sihat, sihat alhamdulillah syukur. Betul Ustaz. Sebab alhamdulillah. tu kalau tengok pada pagi ini sama gitu Ustaz eh. Alhamdulillah. Mencing pula pagi ini. Ustaz biru pekat sikit, saya cair sedikit. <laughs> dan terima kasih juga kepada sidang penonton keluarga besar Tanah Ustaz yang sudi bersama dengan kami pada pagi ini dan jikalau ada sebarang soalan yang ingin diajukan, boleh sahaja buat panggilan ke 1800 88 1677 atau boleh juga ke Facebook kami Tanyalah Ustaz TV3. Pastikan soalan berkaitan remaja terabai solat. Baiklah. Jadi untuk pendahuluan kita nak dengarkan dulu apakah uh, yang akan kita bicarakan di bawah tajuk remaja terabai solat. Silakan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Apa khabar sahabat-sahabat penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian? Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana pada pagi yang berbahagia ini, penuh barakah ini kita semua bangun awal pagi. Ya. Solat subuh ya secara berjamaah, ada di masjid, ada di surau, ada yang solat di rumah dengan anak-anak. Mudah-mudahanlah ya dalam doa baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam hakim Assalamualaikum. dan hakim. Nabi mendoakan akan keberkatan pagi orang yang bangun pagi ni. Apa doa Nabi, Allahumma barik li ummati, fi bukuriha. Wahai Allah, Engkau berkatilah umat aku pada waktu pagi mereka. Jadi mudah-mudahan Allah Taala memberikan keberkatan kepada kita semua, insya Allah. Baik remaja terabai salat. Ha, itu topik kita Betul. pada pagi ini. Kita fokus kepada remaja dan inilah tanda sayangnya pentas tanyalah ustaz kepada. Adik-adik dan anak-anak remaja kita Betul Baik para penonton yang dirahmati Allah Kita sebagai ibu bapa <coughs> Ya Kita sebagai ibu bapa Yang ada anak-anak pelbagai lapisan lah <coughs> Macam Da'i Hakim ni orang yeah. muda lagi Anak betul. anda baru usianya Dua tahun lima bulan Dua saya. tahun lima bulan Itu yang sulung Ya yeah, betul Yang nombor dua Lima bulan Lima bulan Nombor tiga Belum lagi lah insyaAllah <laughs> <laughs> Alhamdulillah macam saya pula Tuan -tuan. ha, Saya pun masih kena belajar banyak lagi. Anak sulung saya baru tingkatan dua, kan? Maknanya dalam dalam Allah Taala anugerahkan kepada kita anak-anak penyejuk mata hati ini jangan lupa ada satu tanggungjawab tanggung di dunia, jawab di hari akhirat, Iaitulah tentang pendidikan salat. Dalilnya dalam Al-Quranul Karim Para penonton rahmati Allah Saya nak mulakan gelanggang bicara Tanyalah Ustaz pada pagi ini Untuk saya membaca terlebih dahulu Surah Taha Sebagai menara kawalan kita Surah Taha ayat 132 Sebagai menara kawalan perbincangan kita pada pagi ini Baik para penonton sekalian Nanti ayat ini akan dipaparkan di skrin Kita baca sama-sama insya Allah. <coughs> بسم الله الرحمن الرحيم. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوا سيدك الله العظيم maksudnya dan perintahkanlah keluarga kamu serta umat kamu untuk mengerjakan sembahyang dan hendaklah engkau tekun bersabar menunaikannya kami tidak meminta rezeki kepadamu bahkan kamilah yang memberi rezeki kepadamu dan ingatlah kesudahan yang baik adalah bagi orang-orang yang bertakwa. Surah Taha ayat 132 Baik dai ya hakim dan para betutu dirahmati Allah ya ustaz ayat tadi ni yang kita baca surah Taha ayat 132 Wa'mur ahlaka bis salah. Ayat ini turun perintah kepada baginda sallallahu alaihi wasallam dan juga kita umat Islam untuk kita mengarahkan, menggerakkan, memastikan ahli keluarga kita, isteri, anak-anak ya dan juga suami Betul. untuk menunaikan salat. Ha, ini arahan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan arahan daripada manusia tetapi arahan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana itu para penonton, ha hari kalau saya tak salah uh, hari Jumaat lepas yeah. ya topik tanyalah ustaz tentang lelaki qawam. Ha, lelaki yeah. qawam betul. Maknanya topik kita minggu lepas menceritakan Seorang lelaki yang merupakan ketua keluarga, dia kena ada ciri-ciri kawam. Apa makna kawam? Ah, ha, para penonton nanti boleh type di uh, apa nama di komentar Facebook tanya dulu, ustaz. Mm, kita ingat balik. Apa makna kawam? Apa yang Profesor Madia Datuk Dr. Izhar Arif sebut kepada kita? Yeah. Baik, kawam itu bermaksud lelaki dialah sebagai ketua keluarga. Dialah sebagai pelindung keluarga. Dialah sebagai jurutera ataupun jurumudi keluarga. Ha, ni tugas berat ni bagi seorang ayah, bagi seorang suami ni. Betul. Bila mula-mula kita saat di apa uh, ijab kabul kan? Yeah, Dan yakin masih ingat? Masih ingat Ustaz. Masih ingat ya? Tangan kanan. Tangan kanan. <laughs> Alhamdulillah masih ingat. Kalau tak ingat tu <laughs> ah, sabung ayat. Bahaya dah ya. <laughs> Bahaya. Baik, perlu sekalian. Aku terima nikahnya sekian, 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 sekian dengan mas kawinnya sekian, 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 sekian. Kemudian tu Imam kata sah, kan? Betul. Saksi kata sah. Saat itulah terbeban kepada kita tanggungjawab sebagai seorang ketua keluarga. Sebab apa Allah Ta'ala jadikan lelaki itu sebagai ketua keluarga dalam ayat dalam dalam surah tersebut Allah Taala kata bima faddalallah ba'dhum ba'dhum ala ba'dhin kerana Allah Ta'ala telah memberikan kelebihan kepada orang lelaki ni berbanding wanita. Yeah. Ada kelebihan-kelebihan tertentu. Antaranya fikirannya matang, yeah. rasional dalam membuat keputusan tenang Betul. Nah, tapi orang lelaki kadang-kadang dia tenang tenang sungguh kan <laughs> <laughs> maknanya Allah Taala bagi kelebihan kepada orang lelaki Betul. satu dan yang kedua wabima anfaqu min amwalihim dan kerana orang lelaki memberikan nafkah, tertanggung kepadanya nafkah kepada isteri dan anak-anak dia. Wajib suami ini bagi nafkah kepada isteri dan anak-anak. Apa yang wajib? Yang pertama, makan minum. Yang kedua, rumah ataupun tempat perlindungan. Ha, rumah tu tak kira lah sama ada sewa ke yeah. ataupun rumah dia beli sendiri ke mm -mm. ataupun apa-apa lah. Yeah. Yang ketiga kesihatan Ya bila isteri anak-anak sakit ha, Suami inilah kena tanggung kos di hospital Di klinik tadi ni Nombor empat pendidikan agama Jadi tuan-tuan yang rahmati Allah Ta'ala sekalian Sebagai ketua keluarga Dalam ayat ini Allah berikan peringatan kepada kita Untuk kita memberi nasihat Memastikan anak-anak kita salat Jadi kita bila topik kita tentang Betul. Remaja terabai salat ini tanggungjawab kita sebagai ibu bapa khususnya seorang bapa yang merupakan sebagai ketua keluarga ataupun pelindung pemelihara keluarga tersebut wallahu a'lam baik jadi tugas berat menanti kita sebagai seorang ibu dan ayah dalam menyuruh anak kita menunaikan ibadah solat kita ada soalan yang pertama yeah. pagi ini dari sahabat kita ustaz nur yeah, Asikit assalamualaikum ustaz dan dai waalaikumussalam Soalan saya, apakah punca yang menyebabkan remaja sekarang terabai untuk menunaikan solat? Adakah mohon pencerahan Ustaz? Terima kasih Ustaz dan Da'i. Hashtag biar tahu jangan keliru. Terima kasih kepada Nur Asyikin atas soalan punca Ustaz. Silakan. Baik. Terima kasih kepada Da'i Hakim dan sahabat kita Nur Asyikin yang bertanya. Baik, um, saya teringat ada satu uh, kajian... Yang telah pun ditulis dalam sebuah artikel dimuatkan dalam sebuah artikel terbitan uh, sebuah universiti yeah. di Malaysia. Um, sekumpulan penyelidik ataupun penulis uh, kertas kerja artikel ini, mm. mereka menulis uh, fak topiknya faktor pengabaian salat fardu uh, di kalangan remaja Muslim dan kajian yang mereka buat itu kajian di se di salah sebuah negeri di Malaysia. Baik, para penonton, secara rumusannya uh, penulisan kajian tersebut mendapati uh, berpandukan kepada responden-responden yang mereka yeah. uh, soal sedikit. Mm -mm. Ada tiga punca utama kenapa remaja di negeri tersebut meninggalkan solat. Yang pertama kerana pengaruh rakan sebaya termasuklah teman lelaki. ah, ha, hmm. ni yang ada teman lelaki ni. Eh, bahaya ustaz. Teman wanita kan. Betul. Hakim dulu waktu sekolah ada berteman-teman tak? Berteman kan lelaki lah ustaz. Oh ini sahabat-sahabat sahabat, -sahabat, sahabat, -sahabat <laughs> Betul. lah. Betul. Maknanya bukan cinta-cinta nak lah, kan. Cinta cinta monyet ustaz eh. Ha jadi anak-anak, adik-adik sekalian yang masih ya belajar di sekolah rendah ataupun sekolah menengah Uh, ...nih, Abang Long ni, <laughs> nak bagi nasihat, cintan, cintun tu tak perlu lagi lah. Yeah. Ya, bercinta tu tak perlu lagi. Belajar betul-betul, fokus betul-betul, itu tugas utama. Betul. Yang kita bimbang ialah, mm. baru tingkatan satu, <laughs> baru tingkatan dua, dah ada teman lelaki. Ingus meleleh lagi, saya. Ya, jadi tak perlu lagi. Bila tiba waktunya... Ha, ya Persilahkanlah betul. tetapi mengikut syariat agama betul. Baik, satu Nombor dua ha, Dapatan kajian itu mendapati Anak-anak remaja tak salat kerana apa? Kerana ibu bapa sering bergaduh di dalam rumah Maknanya kerana konflik keluarga ha, Ini hmm. penting ni para betul. betul Kita sebagai ibu bapa Menjadi contoh kepada anak-anak kita jadi kalaulah di rumah asyik hmm. bergaduh panjang. Betul. Dan asyik terbang periuk kuali, <laughs> apa lagi? Gelas, cawan, cawan <laughs> tu semua. Betul. Jadi macam mana macam mana kita nak membangunkan anak-anak di rumah? Maknanya konflik keluarga menyebabkan rumah kita ini tidak hidup dengan Islam, tidak hidup dengan semangat dan peranan agama. Betul kerana itu tuan-tuan perempuan, penting rumah kita ni kita hidupkan dengan suasana beragama. Yang kita bimbang tuan, -tuan rumah kita ni mati. Orang ada tapi mati. Mati itu bagaimana? Apa maksudnya? Tak tak bercakap. Ya. Yeah. Bergaduh bermasam muka. Ha ni, mungkin sarapan pada pagi ni, kan? Mm -hmm. Ada uh, yang makan di dapur. Ha betul. Dan asing ada, eh. Asing makan di bilik Betul Macam-macam uh, lah Betul kan? Tapi kita percaya Kita yakin uh, Penonton tanya Ustaz Tidak begitu Ya Mudah-mudahan Kita semua jadi orang yang salih Keluarga yang salih Ya yeah. Jadi sahabat-sahabat Yang -sahabat, rahmati Allah Ta'ala sekalian Ini faktor yang kedua Mengapa Menyebabkan remaja itu Terabai salatnya Baik Ustaz Faktor ketiga Kita sambungkan Betul ya? sebab kita nak berehat seketika kita akan sambung faktor yang ketiga selepas ini jumpa selepas ini pastinya dalam tanya dah ustaz biar tahu jangan keliru Kembali bersua dalam Tanya Ustaz, biar tahu jangan keliru masih lagi bersama dengan saya Dai Hakim juga guru kita Ustaz Muhammad Zarifi Muhammad Daud membicarakan bab fiqh iaitu remaja terabai solat. Tadi sebelum kita berhenti berehat kita tunda punca yang ketiga remaja kita mengabaikan solat. Jadi jom kita dengarkan punca yang ketiga. Silakan Ustaz. Baik terima kasih Dai Hakim dan para penonton rahmati Allah Taala sekalian. Terima kasih terus bersama dengan kami di Tanya Ustaz. Baik, um, tadi saya sebut penuntut sekalian, uh, saya gantung satu lagi, uh, punca menyebab, uh, apakah sebab remaja kita terabai salat? Ya, yeah, betul. Berpandukan ada kajian penulisan akademik, uh, penulisan ilmiah dalam sebuah uh, jurnal yang diterbitkan salah sebuah universiti di Malaysia dan uh, penyelidik ini membuat kajian uh, faktor ataupun punca... Uh, pengabaian solat di, di kalangan remaja muslim dan mereka fokus respondennya di salah sebuah negeri di Malaysia. Yeah. Baik, ada tiga Yang pertama kerana faktor rakan sebaya, yang kedua kerana uh, mak ayah ataupun ibu bapa bergaduh di rumah, konflik rumah tangga dan nombor tiga anak-anak uh, remaja ini hidup ataupun persekitarannya persekitaran yang tidak baik. Ya, yeah, betul. Ha jadi betul lah maknanya betul tu maksud saya. Betul lah, kita ini ditentukan bagaimanakah rakan baik kita, rakan sebaya kita, yeah. persekitaran kita itu yang, yang penting membentuk kita. Karena itu, Tuan-Tuan Muhammad -tuan, Rahmati Allah, kita ingat lagi kan, um, contoh kalau kita bersekolah di sekolah asrama, yeah. kan? Mm -mm. Sebagai contoh di sekolah menengah kebangsaan agama, ataupun di madrasah, kan ataupun sekolah menengah asrama lah. Betul. Uh, sudah ada jadual-jadual yang ditentukan oleh pihak pengurusan sekolah mm -hmm. khususnya pihak perusahaan asrama ni. Yeah. Maknanya kalau subuh ha, warden akan pergi ke bilik-bilik tu. Mm -hmm. Kejut kan? azaz eh. Kejut pukul 5 pagi, <laughs> 5.30 pelajar-pelajar dah bangun mandilah. Betul. Nah, jadi pukul 5.45 tu dah duduk di masjid, di surau dah. Surau asrama baca Quran, kan, yeah. mengulang hafazan, kemudian solat subuh bersama-sama, Zuhur pun begitu, Asar pun begitu, Maghrib, Isyak begitu. Maknanya kita ni ditentukan dengan persekitaran kita kalau persekitaran anak-anak kita persekitaran yang baik mereka akan mudah dibentuk disiplinnya untuk melakukan salat jadi ini tiga perkara yang kita perlu muhasabah sama-sama dan kitalah sebagai ibu bapa perlu cari jalan untuk selesaikan masalah ini wallahualam. Okey baik jadi itulah tiga punca yang perlu kita jauhi supaya anak kita tidak mengabaikan solat. Yeah. Saya suka dengan soalan yang kedua diajukan oleh sahabat kita Kurwatu Hafiz. Assalamualaikum ustaz dan dai waalaikumussalam. Siapakah remaja hebat di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang boleh dicontohi oleh remaja di zaman sekarang? Mohon pencerahan ustaz Hashtag Biar tahu jangan keliru. Baik, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Masya Allah. Uh, Tima sahabat kita bertanya, Quratul Hafiz. hafiz um, antara sahabat tokoh yang yang tokoh-tokoh model yeah. yang boleh kita kita boleh contoh mm -mm. Uh, semua sahabat sebagai contoh. Betul saya yeah? uh, kerana para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dibentuk dididik diterbiah oleh Rasulullah mereka ialah sebaik-baik manusia pada pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, al orang muda antaranya Abdullah bin Al-Abbas. Ya ataupun kita sebut sebagai Ibnu Abbas, yeah. Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas ni tuan, -tuan Allah Taala bagi kepintaran kepada dia. Ya. Yeah. Baginda sallallahu alaihi wasallam mendoakan salallahu al supaya Abdullah bin Abbas ini jadi orang yang faqih. Subhanallah. Allahumma fi al din wa 'allimhu at-ta'wil. Doa yang selalu kita baca Ustaz eh? Ya, doa yang kita baca itu Betul. ialah doa Rasulullah khusus kepada Abdullah bin Abbas. Subhanallah. Nabi doa wahai Allah engkau jadikanlah Abdullah bin Abbas ini sebagai orang yang faqih dalam agama dan orang yang dapat mentafsirkan Al-Quranul Karim. Barakah doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Sayyiduna Abdullah bin Abbas menjadi tokoh ataupun rujukan utama dalam bidang tafsir. Subhanallah. Baik, tuan-tuan, hebatnya kepintaran Abdullah bin Abbas walaupun usianya muda, yeah. usianya baru belasan tahun, ketika mana Sayyiduna Umar Al-Khattab menjadi khalifah, Sayyiduna Umar Al-Khattab melantik Abdullah bin Abbas ini sebagai panel penasihat Subhanallah. dalam kerajaan yang dipimpin oleh Umar Al-Khattab. Jadi maknanya hebat kepintaran em um, uh, apa nama uh, Saiduna Abdullah bin Abbas sehingga kan em um, apabila uh, ayat al-Quranul Karim uh, tentang bicaranya yang uh, Hakim Al-Hafiz bantu saya ayat Quran tentang uh, kemenangan Islam yang menyebabkan uh, orang ramai berbondong-bondong masuk Islam D -d -d dalam juz amma tu in apa nak bukan bukan inna ataina Uh, ...Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad... Uh, ...di kala kemenangan Islam itu... Yeah. ...orang orang ramai uh, berbondong-bondong memilih Islam. Masuk pada Islam. Uh, nanti kalau kita ingat, Betul. kita sebut. Kan? Okay. Apabila turunnya ayat itu... Mm -mm. Uh, ...Sayyidina Umar uh, bertanya kepada sahabat-sahabat yang lain... Yeah. ...apakah maksud ayat itu? Uh, jadi sahabat-sahabat yang lain berkata apabila kemenangan Islam orang memilih Islam berbondong-bondong masuk Islam uh, umat Islam mestilah beristighfar fastag uh, innahu kana tawwaba idza jaa idza that... jaa just... yeah. yeah. masyaallah terima kasih al hafiz <laughs> bantu saya idza anasrullahi <laughs> nasrullahi just... yeah. wal fath yeah. wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasbih bihamdi rabbika wastaghfir Innahu kana tawwaba. Apabila kemenangan Islam dan orang berbondong-bondong memeluk Islam, memilih Islam, menerima hidayah. Yeah. Pada waktu itu umat Islam perlulah membesarkan Allah, tasbih kepada Allah, wa dan juga dan istighfar minta ampun kepada Allah. Yeah. Jadi itu pandangan ataupun ulasan para sahabat kepada surah uh, tadi, Idza jaa surah An-Nasr. Hmm. Baik, Sayyidina Umar Al-Khattab bertanya kepada Abdullah bin Abbas Wahai anak muda, apa maksud ayat ini? Subhanallah Abdullah bin Abbas berkata Wahai Khalifah, Tuan Tuan, itu maknanya Misi Rasulullah SAW telah pun selesai Subhanallah Maknanya kerja Rasulullah, perjuangan misi Rasulullah telah pun selesai Itu tandanya baginda akan meninggalkan kita Allah semua. akbar. Maknanya betapa pintarnya Abdullah bin Abbas. Sehingga kan diriwayatkan apabila wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh kerana gigihnya Abdullah bin Abbas mencari ilmu hadis, ya. beliau mengetuk rumah-rumah pintu-pintu rumah, -rumah, pintu -pintu rumah sahabat ya. untuk mengambil hadis daripada sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang yang menerima atau mendengar hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maknanya betapa gigihnya Abdullah bin Abbas mencari ilmu subhanallah jadi mungkin teman-teman penonton yang duk cari-cari nama nak letak Betul. pada anak yang bakal lahir cucu <laughs> bakal lahir yeah. bakal lahir ni ha boleh antara salah satu pilihan namanya Abdullah bin Al Abbas ni mudah-mudahan Buna akhlak perwatakan Amin. sifat Uh, watak Abdullah bin Abbas ni masuk ke dalam anak-anak kita Maknanya bila anak-anak kita baca nanti Ui oh ini Abdullah bin Abbas <laughs> Dia rasa semangat Subhanallah Nak betul. tiru, nak jadi yeah. macam tokoh sahabat ni Wallah Betul, maknanya. itu cucu pertama Abdullah bin Abbas Tapi ustaz kalau cucu kedua mungkin Zarifi pun boleh lah <laughs> Baik ustaz, Allah soalan Allah. yang seterusnya menarik juga untuk kita bicarakan bersama dari Masripah Nur Jama'in Assalamualaikum Ustaz dan Da'i Serta semua kru tanya lah Ustaz Waalaikumsalam Remaja yang terabai solatnya Adakah sukar untuk mereka membentuk sahsiah diri Mematuhi disiplin dan peraturan yang ditetapkan Walau di mana sahaja mereka berada Mohon pencerahan Ustaz Terima kasih hashtag biar tahu jangan keliru Terima kasih Puan Masriyah uh, Nur Jamain kita ini uh, juga Puan kita ni selalu bertanya soalan di Facebook. Ya, ya. alhamdulillah terima kasih Puan kerana menyokong kita kan. Ya. Baik, uh, para penonton rumusan ataupun intisari soalan Puan tadi uh, jawapannya dalam Al Quran Allah Taala sebut Inna Salatatanha Anil Fashia wal Munkar. Sesungguhnya so, salat itu akan mencegah diri kita daripada melakukan perbuatan dosa, perbuatan kotor, perbuatan keji Betul. dan perbuatan mungkar. Baik, tuntunan yang rahmati Allah, salat dapat mencegah perbuatan keji dan perbuatan mungkar. Baik, persoalannya sekarang salat yang bagaimana? Iya, yeah. tentunya lah salat yang khusyuk, salat yang khusyuk, salat yang memberi kesan kepada dalaman dan dalaman kita itulah yang akan menampil menyerlahkan luaran watak peribadi kita baik nombor satu tuan-tuan khusyuk ini kata al-alama profesor doktor syekh Yusuf Al-Qardawi khusyuk terbahagi kepada dua khusyuk anggota dan khusyuk hati baik khusyuk hati ini bagaimana ketika mana kita bersalat bermula takbiratul ihram Allahu Akbar yeah. kan Waktu itu kita menghayati salat Hati kita ni hadir dalam salat Baik, ada orang tanya Tanya hakim ya. Ustaz Khusyuk ni apa makna yang sebenar Apakah dia berpisah langsung dengan dunia Tak, tak peduli langsung dengan apa yang berlaku Betul. Apa nama li Sekeliling mm -hmm. Tidak Khusyuk bukanlah bermaksud sampai lupa diri Tidak tidak yeah. kerana um, dalam riwayat di Masjid Nabawi yeah. ya contohnya bila baginda menjadi imam tiba-tiba baginda dengar tangisan anak kecil di belakang yeah. baginda sallallahu alaihi wasallam menyegerakan solat maknanya tidak memanjangkan solat sebab sebab apa nabi faham ibu yang solat di belakang tu bila anak khiau orang kedah kata <laughs> penutupan pinang <laughs> kedah faham kan? menangis ...tentu sekali dia tak tenang lah... ...ketika salat... ...jadi kalau Tok Imam ni... dok buat tak faham... ...Yasin pula dia baca... Oh. Ya, <laughs> ...dia baca surah panjang-panjang pula... Oh, ...kacau kan... Ha? ...jadi petunjuk baginda Rasulullah SAW... ...khusyuk itu maknanya... ...kita menghadirkan hati dalam salat... ...dan kita memahami... ...makna salat kita tu... Yeah. ...apa yang kita baca kita faham... ...contoh... ...subuh tadi kita baca... Um, ...apa nama... ...doa, ift doa iftitah... ...atau doa qunut tu kan... Mm -hmm doa aku nak apa kita baca wa barik li fi ma a'tait wahai Allah engkau berkatilah rezeki yang kau bagi kepada aku ini maknanya cuba bayangkan orang mukmin orang muslim kita bermula setiap pagi ni kita selepas salat kita nak keluar cari rezeki keluar rumah untuk bekerja cari rezeki kita doa dah kepada Allah supaya Allah Azza wa Jalla memberikan keberkatan kepada rezeki kita yeah. maknanya hati yang khusyuk itu ialah bila kita solat Hati kita tu hadir dalam solat Tapi itulah ya Betul Kita manusia lemah kan Termasuk dari saya Kadang-kadang bila solat tu Kunci rumah yang dua minggu lepas Hilang Teringat Boleh ingat, eh? boleh ingat Subhanallah. Dalam semayang ingat Baik Ustaz Jadi itu antara benda boleh. yang boleh. perlu kita perbaiki Khusyuk dalam solat Baiklah kita nak beristighfar seketika Stafur Kembali Allah. bergabung selepas ini Terima kasih kepada anda yang masih lagi sudi bersama dengan kami dalam Tanyalah Ustaz. Biar tahu, jangan keliru, masih lagi bersama dengan saya, Da'i Hakim, juga guru kita Ustaz Muhammad Zarifi Muhammad Daud membicarakan berkaitan remaja terabai solat. Baiklah, kita nak meraihkan pula pemanggil di talian. Assalamualaikum, siapa di sana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah hakim dah Ustaz saya Ismail. Tunjuk Ismail. Okey, soalan saya begini tanya Ustaz. Mengapakah anak-anak remaja bila disuruh saja solat, banyak alasan yang diberi. Adakah mereka ini belum terima hidayah daripada Allah SWT. Yeah. Sedangkan ibu bapanya solat. Baik. Okey, itu je soalan saya. Saya nak pergi pantun kadang-kadang satu lah. Oh, Masya Allah. Kalau pergi ke Pekan Melaka, Jangan lepak terlalu lama. Tuh. Mendirikan solat siang agama. Terabai neraka lah selama lama. Allah Assalamualaikum akibat. warahmatullahi wabarakatuh. Senyum nampak gigi panjang hari umur lagi. lagi. <laughs> baik, baik. Terima kasih kepada Tuan Ismail Mat Isa siap berpantun pada pagi ini. Menarik soalan yang diajukan berkaitan bila mana hari ini mak ayah suruh solat. Ada yeah. je alasannya Ustaz. Jadi bagaimana? Silakan. Baik, uh, terima kasih Tuan Haji Ismail kita ya yang bertanya. Uh, nanti Dan hakim kena jawab benda dia. <laughs> Baik, anak-anak um, kita ni betul lah um, dia memang selalu bagi alasan yeah. kan. Uh, itulah lazimnya anak-anak kita ni. Uh, kita anggaplah itu sebagai cabaran. Saya teringat satu kisah tuan, -tuan. anekdot uh, dalam buku uh, dalam buku berjudul Ayah. Ya. Yeah. Um, Buku ayah ni ditulis oleh Irfan. Irfan ni merupakan anak anda kepada Buya Hamka. Masya-Allah. Dia ramai beradik. Iya. Yeah. Kalau saya tak salah Irfan ni anak yang kelima. Yeah. Baik dia cerita. Uh, pada satu hari tu dia kata, uh, kami salat sama-samalah dengan dengan ayah ayah kami ni. Yeah. Buya Hamka salat di Masjid Agung Al Azhar. Hmm. Uh, di di, di Indonesia lah, dia Jakarta yeah. uh, di, di Indonesia. Ayah kami jadi imam. Anak tu imam ni anak-anak yeah. tokoh besar ni. Betul. Jadi lepas maghrib dia kata kami pun balik sekeluarga balik ke rumah untuk makan malam. Yeah. Makan nasi lah. Baik. Uh, waktu makan tu Irfan ni dia kata aku kenyang lagi. Mm -hmm. Kebetulan pada waktu itu uh, ada satu komik yang yang kita kata yang trending lah. Ya. Yeah. Yang jadi kegilaan anak anak dulu uh, komik tentang tentang persilatan. Yeah. Mungkin hari ni kita mak kilau lah. Mak kilau. <laughs> <Mac> <laughs> kan? Okey. Maknanya dia tak makan dengan buya hamka dan adik beradik lain... dia terus masuk bilik dia baca buku persilatan tu komik jadi dia dia apa dia ralit ralit mm. uh, uh, ...sonok seronok sangat baca buku tu sampai waktu isyak jadi bila masuk waktu isyak buya hamka dan juga dan juga adik beradik ni panggil solat irfan semayang, semayang. Mm -mm. dah isyak ni mm -mm. dia pun kata uh, okey okey nanti uh, okey jadi bila dia sebut begitu rupanya dia tak semayang dia, masih duduk di di apa di, kamarnya Betul. di biliknya yeah. jadi dia duk ingat mm -mm. ayah dan adik-beradik dia lain Jadi pergi semayang di masjid tidak rupanya ayah dia tadi buya hamka dan juga adik-beradik ni salat di rumah ayah dia jadi imam baik tuan-tuan bila selesai semayang isyak buya hamka masuk dalam bilik irfan Irfan terlupa kunci pintu. <laughs> Bila dia masuk dalam buku itu... Yeah. Irfan kata... Alangkah terkejutnya aku... Ayah aku berdiri tegak di depan aku waktu itu. Belum oh, belum rumah naik. Ah, <laughs> Buya Hamka. Yeah. Buya Hamka ni. Betul. Tokoh besar. Tokoh besar. Jadi Buya Hamka pun tanya... Irfan, kamu dah semangat isyak ke belum? Sepatah tu je Buya Hamka tanya tuan-tuan perempuan... Dalam catatan buku itu... Irfan kata... Aku ni takut sungguh-sungguh kepada ayah aku. Aku terjawab, dia campur. Sudah dan belum. Sudah dan ha, belum. dia, dia campur. Dalam dan bahasa dia lah. Betul. Saya tak ingat. Kalau kita mungkin uh, budah kot. Belum dan sudah. Gitulah. <laughs> dia campur. Kerana gementar. Jadi bila dia gementar tu tuan-tuan, Buya Hamka kata, okay, sekarang Irfan, kamu pergi ambil air mayang kamu sembahyang isyak sekarang. Lepas sembahyang isyak, masuk bilik aku. Masya Allah. Masya Allah. Teruslah Buya Hamka bangun uh, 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 Irfan. Irfan Irfan anak dia tadi bangun Pergi semayang isyak Lepas semayang Terus masuk ke bilik Buya Hamka Baik Irfan cerita tuan-tuan Waktu dia masuk Ke dalam Bilik Buya Hamka Dia tengok Buya Hamka sedang Berlunjur kaki Di atas katil Okey yeah. uh, Irfan pun masuk Okey Buya Hamka kata Irfan sekarang Tolong picik kaki ayah hmm. Dia pun picik Sambil sambil picit tu, yeah. Buya Yahamka bagi nasihat. Yeah. Dia kata apa, Irfan, kamu tahu tak, ayah tengok diri kamu ni tak boleh jadi orang yang menipu, sebab kamu tak cukup kriteria, tak cukup kriteria, oh, tak cukup kelayakan. <laughs> Buyam kata nak jadi orang yang menipu ni ada kriteria, ada kelayakan dia. Yang persat nombor satu, dia tak teragak-agak bila beri jawapan. Hmm. Kamu ni bila ayah tanya, kamu dah gementar, kamu dah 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 teragak ragak dah, Betul. dah campur dah jawapan antara sudah ataupun belum. Satu, kamu dah tak layak. Yang kedua, nak jadi penipu ni hati kena kental. Hati <laughs> kena hati kena kental. Hati kena kental. Yeah. Jadi kamu ni penakut, tak boleh. Dan yang ketiga, nak jadi penipu ni, memori kena kuat. Jadi, kamu ni tak boleh. Kamu cepat lupa. Jadi, nasihat ayah, kamu jangan jadi orang penipu. Tuan-tuan, Buya Hamka nasihat yang tu je. Yeah. Irfan kata dalam catatan dia, Aku paling ingat nasihat ayah anda kepada aku. Dan mulai hari tersebut, aku dah tak tinggal lagi dah salat lima waktu. Subhanallah. Maknanya Buya Hamka menunjukkan kepada kita sebagai ibu dan ayah ada nasihat kita kepada anak-anak ni mungkin suaranya agak tinggi. Betul. Tetapi ada kalanya mungkin kebanyakan waktu kita berlemah lembut. Ya. Yeah. tetapi walaupun sama ada berlemah lembut ataupun kita meninggikan suara tetapi yang paling penting ialah kita tegas bila sebut tegas ni tuan-tuan perempuan tak semestinya kita meninggikan suara. Ayah-ayah kita dulu kan, dia tak cakap apa pun. Betul. Dia dia tarik hujung kening dia ni je. Kening ni kan dia angkat sikit je. Betul. Kita lari kan. Betul. Ada juga ibu ayah kita dulu, ha, dia, dia pipe getah tu kan. Betul. Ha, dia bagi sekali je. Dan dia bagi, dia bukan rembak betul-betul pun. <laughs> dia bagi sikit je. Yeah. Nak bagi takut tadi pendidikan. Jadi tuan-tuan, puan-puan yang rahmati Allah memanglah ...anak-anak kita ni ...dia banyak memberikan alasan... ...jangan kita letih untuk mendidik... ...dan yang paling penting... ...kita ibu ayah kena salat... ...dan anak-anak melihat kita salat. Dan hakim, anak-anak yeah. kita ni ...dia cepat tangkap apa yang kita buat... Betul. ...berbanding apa yang kita sebut. Saya ulang, anak-anak mm -mm. kita tuan-tuan perempuan... ...dia lebih cepat tangkap, <coughs> lebih faham ialah apa yang dia lihat kita buat berbanding apa yang kita suruh ataupun kita sebut di mulut kita. Wallahu a'lam. Baik ustaz, bila sebut tentang kenyataan tadi, anak kita lebih cepat tangkap apa yang kita buat yeah. berbanding dengan apa yang kita cakap. Ada satu soalan yang boleh kita kaitkan dengan Baik. kenyataan tadi dari Pak Suli Romli. Assalamualaikum Ustaz dan da'i yang dihormati, Waalaikumsalam. Soalan saya, ya. remaja yang terabai solatnya, adakah disebabkan mencontohi ibu bapa yang tak solat? Adakah juga apabila dibawa ke masjid sejak kecil, selalu diusir seolah-olah mereka tiada perasaan? Siapakah yang patut disalahkan bila remaja mereka merasa seolah-olah solat bukan suatu tanggungjawab. Mohon pencerahan Ustaz. Terima kasih. Hashtag biar tahu jangan keliru. Baik, terima kasih Pak Suli Romli mm. kita ni Juga merupakan peminat setia kita ni Alhamdulillah Mudah-mudahan tuan-tuan dan puan -tuan, Rahmati Allah Bila kita cinta majlis ilmu Dalam hadis Nabi katakan kepada kita Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman Sahal Allah lahu tariqan ila jannah. Siapa yang dalam satu perjalanan dalam majlis ilmu kan dia minat majlis ilmu, dia hadir majlis ilmu, dia beramal dengan ilmu yang dia dengar yang dia tonton, sahal Allah lahu tariqan ila jannah. Allah Taala akan permudahkan Allah permudahkan langkahnya untuk masuk syurga Allah azza wajalla. Jadi saudara syurga itu ada 8 pintu. Yeah. Salah satunya ialah pintu ahli ilmu dan ahli zikir. Ya jadi mudah-mudahan kita ni jadi salah satu inilah. Yeah. Ya pintu ahli ilmu dan ahli zikir. Baik, um, tentang apa yang Pak Pak, Sul, Pak Suli Ramli sebut tadi. Yeah. Saya nak puji sebenarnya setengah saya, saya percaya kebanyakanlah pengurusan masjid dan surau kita, yang mana yang menyediakan uh, insentif, yeah. galakkan untuk menarik lebih ramai anak-anak, khususnya anak-anak kecil kita lah untuk solat. Yeah. Sebagai contoh, salah sebuah surau, uh, surau Jumaat di Putrajaya, surau Putra Al Amin, yeah. Perisin 8, Putrajaya, saya kira dan yang pun pernah sampai yeah. untuk berceramah di surau tersebut. Apa inisiatif yang pengurusan surau ini buat para penonton ialah Dalam kempen mereka Anak-anak sekolah rendah mm -hmm. kan mm -hmm. Contohnya Yang pergi solat subuh Pengurusan akan berikan RM5 yeah. Semayang subuh Lepas semayang subuh ni uh, Boleh beratur mm -hmm. uh, Pengurusan surau bagi RM5 Untuk belanja sekolah lah mm -hmm. Ikutlah nak belanja apa kan RM5 Masya Allah itu sebagai satu teknik yang sangat baik ya. untuk kita melentur dan mendidik anak-anak kita ni supaya minat solat. Mungkin orang kata ustaz nanti anak-anak ni dia nak semayang ni kerana 5 ringgit tulah. Tuan-tuan, <laughs> itu sebagai permulaan. Betul. kan? Yang paling penting ialah kita berikan kefahaman kepada anak-anak ini solat tu bukan kerana 5 ringgit tu. Hmm. Solat ini kerana tanggungjawab dan kita sebagai hamba, tanggungjawab kita sebagai hamba. Ya. Jadi maknanya RM5 itu sebagai semangatlah kepada mereka. Yeah. Ada juga di salah sebuah masjid di wilayah Persatuan, mm -hmm. um, kalau saya tak salah, mereka uh, beri insentif kepada anak-anak muda, belia. Yeah. Yang datang semayang subuh, apa yang mereka berikan ialah uh, minyak hitam mutu. Oh, minyak hitam. Yeah. Cuma <tuk> Oh <"Oraman> mendegu datang. <tuk> <tuk> alhamdulillah. <tuk> datang, eh? Alhamdulillah. tuan minggu lepas alhamdulillah pada hari Sabtu, ya. Yeah agensi-agensi um, Islam peringkat persekutuan, JAKIM, JAWI, Mahkamah Syariah Wilayah Persekutuan, um di bawah payung uh, Menteri Hal Ehwal Agama, mm. uh, kita adakan program Qiamul Lail Perdana Putrajaya berqiamul Lail yeah. di Masjid Putra Putrajaya. Mm -mm. Dan yakin, ke masya-Allah, kebetulan saya hadir. Mm -mm. Ya Allah, pada Qiamul Lail itu para penonton, seronoknya ialah hampir lebih Ya, lebih 2,000 orang jamaah yang datang berqiyam mulai. Pukul 4 pagi itu, kehadiran hmm. saya nak datang apa, meletak kenderaan yeah. di bulatan Putrajaya, hmm. Hmm. Yang, yang di depan Masjid Putra itu, yeah. dah penuh dah pagi. Seronoknya kita tengok, mak, ayah, anak-anak datang berqiyam mulai. Macam solat Jumaat ramainya. Ya Allah, Ya Salam. Jadi saya kira itu sebagai salah satu contoh. contoh. dan yeah. Saya kira di seluruh negara banyak lagi contoh-contoh yang kita perlu sebut, kita perlu angkat sebagai semangat kita bersama. Jadi pada pendapat saya, yeah. kita pengurusan masjid dan surau, kita perlu kreatif. Dan hmm. saya percaya ini pun memang telah pun jadi uh, titik penting yang telah diambil penilaian penting oleh pengurusi dan jenis-jenis konsulat. Ada juga masjid surau hmm. yang dia buat um, di tempat masjid permainan. surau itu tempat permainan. Betul. Susun apa Bongkah-bongkah yeah. Oh ini sudah bagus Ada jongka jongkit Untuk pula di masjid itu Itulah antara yang perlu kita buat Ustaz Betul eh? Untuk menarik kreatif, perhatian kreatif. Datang ke masjid kita Baiklah kita nak berehat seketika Kembali bergabung selepas ini Pastinya tanyalah Ustaz Biar tahu jangan dengan keliru, keliru. kasih kepada anda yang masih lagi sudi bersama dengan kami dalam tayangan Ustaz Biar Tahu Jangan Keliru Masih lagi bersama dengan guru kita Ustaz Muhammad Zarifi Muhammad Daud Membicarakan remaja terabai solat Kita nak terus menaikkan soalan dari Mazni Hasan. Assalamualaikum Ustaz dan Da'i Waalaikumsalam Sebagai ibu bapa, setiap kali masuknya waktu solat Selalu ingatkan anak-anak supaya solat tapi ada di kalangan anak-anak, walaupun sudah balik, tapi masih culas dalam solat. Soalan saya, adakah ibu bapa itu juga akan menanggung dosa setiap kali anak mereka tidak solat tanpa pengetahuan mereka? Mohon pencerahan ustaz. Terima kasih. Terima kasih juga kepada Mazni Hasan atas soalan. Baik. Uh, terima kasih uh, puan Mazni kita yang bertanya soalan yang sangat baik. Uh, yang pertama sekali para penonton apabila anak-anak kita sudah balik, sudah cukup usia, sudah cukup umurnya, hmm. maknanya bermula detik itu dosa, kesalahan ditanggung oleh dirinya sendiri. Yeah. Dan kita ni tuan-tuan, sebagai manusia, kita menanggung dosa kita sendiri. Okay? Sendiri-sendirilah. Ah, betul. Ha, ya? Sendiri tanggung. Saya. Sendiri tanggunglah. Cuma <laughs> Cumanya kita sebagai ibu bapa yang jadi berdosa sekiranya kita buat tak tahu je bila anak tak semayang. Kita tak nasihat Kita tak bagi Apa? Kita tak bagi uh, Pendidikan Betul ya, Kita tak bagi Ilmu ha, Ya ha, i, i, Ini yang jadi salah Yang jadi dosa kepada kita Sebab Dosa kita tidak Memberi nasihat Dan tidak Menegur kesalahan anak Bab-bab ha, teguran Ini yeah. penting Tuan-Tuan Yang jadi masalah Tuan-Tuan hari ini Kita tak berani Tegur anak-anak Kita tak berani Tegur salah anak-anak Tak apalah Ustaz Kesian tengok semalam dia kerja letih sangat saya tengok Allah macam tak cukup tidur je bagi dia tidur lah ustaz jangan tuan-tuan yeah. ya hak Allah dalam apa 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 hal sekalipun mesti diutamakan Betul. Apabila kita mengutamakan hak Allah, Allah Ta'ala akan jaga hak kita sebagai manusia. Jadi, sejak anak-anak kecil lah, tuan-tuan, untuk kita beri nasihat. Karena itu, tuan-tuan, baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sehingga dalam keadaan anak anda Rasulullah Sayyidah Fatimah ya dan dan suaminya Sayyidina Ali waktu dah berkahwin pun tuan-tuan dalam riwayat menyatakan Nabi kejutkan isteri Nabi dan menantu Nabi ini yeah. kejut semayang sunat qiyamul lail Allah Ya Allah sampai tahap <laughs> tu Nabi yeah, tunjuk betul. contoh kepada kita walaupun anak dewasa dah dewasa anak dah dah berkahwin, ada suami pun Nabi tetap bagi nasihat semayang, semayang, semayang bila Nabi bangun qiyam Nabi kejutkan ahli keluarga Nabi ni semua ya. jadi maknanya apa? Tuan-tuan, jangan berhenti beri nasihat kepada anak-anak kita Nombor dua, jangan lupa doa dalam doa kita doa supaya anak-anak kita ni terbuka hati dilembutkan hati untuk bersalat Yeah. Ya, kerana tu wahai anak-anak sekalian, wahai anak-anak remaja sekalian, bila mak ayah kita tegur kita, jangan sentap. Betul. Termasuklah dan yakin kita yeah. yang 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 sudah berkahwin ni ha -ha, pun. Ya, betul. Ya, bila mak ayah kita tegur kita, jangan sama sekali sentap sebab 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 bila mak ayah tegur kita tu tandanya mak ayah sayang kepada kita. Betul. Mak ayah nak kita ni jadi orang yang baik-baik. Ya yeah. Percayalah para penonton, sahabat-sahabat sekalian, bila mak ayah kita sudah tiada, sudah kembali ke rahmatillah, waktu tu kita rindu sangat nasihat mak dan ayah kita. Wallahu a'lam. Baik Ustaz, kita ingin beralih pandangan <coughs> ke soalan yang seterusnya dari sahabat kita Jura Azlin Sufian. Assalamualaikum Ustaz. Uh, dan juga da'i kru-kru tanya nak berkata Assalamualaikum <coughs> Mengapa begitu lihat hati anak-anak remaja sekarang mengerjakan solat sedangkan mereka sudah tahu mengenai kewajipan solat sejak di bangku sekolah tidak boleh tinggal solat setelah usia balik dan kadang kala perlu disuruh dimarahi setiap kali waktu solat jika solat pun di hujung-hujung waktu Mohon Ustaz rungkaikan permasalahan ini supaya anak-anak remaja ini berasa nekmat dalam mengejarkan solat. Terima kasih. Hashtag biar tahu jangan keliru. Tadi Ustaz ada sebut tentang nasihat. Jadi apa yang boleh saya simpulkan berdasarkan soalan uh, Jura Azlin ini. Apakah nasihat dan motivasi yang terbaik supaya anak kita ini rasa nekmat dalam menaikkan solat kepada Allah Subhanahu SWT. Silakan Ustaz. Baik Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Antara nasihat ulama' para penuntun, punca rezeki. Ya. Yeah. Ya yeah, makanan minuman yang kita berikan kepada anak-anak juga ia mempengaruhi cara anak-anak kita membesar. Betul. Kullu lahm min, min haramin fannaru aulabi. Nabi dalam riwayat kata, sesungguhnya setiap daging yang tumbuh daripada punca yang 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 haram, sesungguhnya api neraka itulah yang layak baginya. Jadi tuan-tuan rahmati Allah, benda ni benda yang berat ni. Betul. Yang sering kita pandang ringan yang kita ambil mudah mm -hmm. Ya makanan-makanan yang kita berikan kepada anak-anak kita Jadi tuan-tuan mulai hari ini eloklah kita berkira-kira Supaya kita memberikan nombor satu Daripada punca rezeki yang halal Janganlah kita memberikan rezeki yang haram kepada anak-anak kita Kepada isteri kita Ini peringatan kepada kita lah sebagai kita keluarga yeah. Jangan sama sekali terlibat dengan rasuah Jangan beri rasuah, jangan terima rasuah. Ya, duit kopi tak kopi ni, <tuk> ada kan? kopi. Walaupun nampak ringan tetapi tuan-tuan ar rashi wal murtashi fin nar <tuk> Orang yang beri rasuah dan orang yang terima rasuah dalam neraka Allah wal Ya, dan duit haram tadi punca yang haram tadilah yang yang kita berikan suap kepada isteri dan anak-anak yang menyebabkan hidup jadi tak aman, hidup ya. jadi tak tenteram. Jadi masalah saja. Jadi pastikan tuan-tuan jangan terlibat dengan kancah rasuah. Satu. Yeah. Yang kedua, ha pastikan pekerjaan kita ini pekerjaan yang halal. Betul. Ya, pekerjaan yang halal dua. Yang ketiga, kalau pun pekerjaan yang halal, pastikan dalam tempoh kita bekerja itu bekerjalah dengan penuh amanah, penuh jujur dan penuh integriti. Ya. Yeah. Ya harta awam, harta pejabat jangan rembak je. Nah, harta pejabat tu mesin fotostat pejabat. Betul. Ni pejabat ni ha, kan. Urusan peribadi. Betul. Ha nah, nak masuk sekolah anak, relax je fotostat surat beranak anak. 10 salinan. <laughs> <laughs> kalau bayar balik kertas tu, Betul. tak, tak, tak apa kan bayar balik kepada kelab kebajikan pun kan? Hmm. Tak tak apalah kalau diizinkan. Hmm. Tapi kalau tak izinkan jangan. Betul. Kenapa walaupun nampak kecil tetapi besar padahnya satu. Yang kedua tuan-tuan lah, ya, sumber ataupun makanan yang kita berikan itu pastikan makanan yang halal. Ya. Yeah. Ya, makanan yang bersih, ya. Jadi ini perkara-perkara yang penting kerana uh, para ulama hmm. contohnya Al-Imam Al-Qurtubi uh, dalam tafsirnya ada menyebutkan kepada kita rupa-rupanya antara sebab punca doa kita ni masih tertangguh, yeah. masih belum dimakbulkan oleh Allah Azza wa Jalla. Salah satu puncanya ialah kita masih terlibat, kita masih makan, kita masih minum rezeki daripada punca yang haram. Wan Baik. Allah Jadi kalau kita fikir kita dah hantar anak kita ke sekolah yang terbaik, suasananya baik tapi namun tidak dengar apa yang kita cakap mungkin puncanya ialah rezeki yang tidak halal yang kita cari. Allah Baiklah saya sempat menjeling tadi soalan seterusnya dan saya suka soalan ini dan Ibu ya? Ini, hani menjeling Ustaz. Masya-Allah, luar biasa. <laughs> Assalamualaikum Ustaz dan da'i wa Time cuti sekolah kejutkan anak subuh, bangun nak. Lepas solat nanti tidurlah semula. Anak pun ikut apa yang kita suruh. Adakah cara tersebut betul ataupun salah ustaz? Boleh tak ustaz kongsikan cara yang terbaik kejutkan anak waktu subuh? Terima kasih Hashtag, biar tahu jangan keliru. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ha, cara kejut anak waktu subuh. Ya. Yeah. Ha kan? Saya kira itu terpulanglah kepada kreativiti kita lah. Betul. Mungkin kalau mak saya dululah waktu saya kecil-kecil dulu, Uh, mak ni dia masuk bilik dia picit uh, ibu jari kaki kita. Oh, okay. silalah. Kalau tak yakin macam mana mak buat dulu. Ayah saya tutup kipas, kan Ah, betul sama. Ayah-ayah memang tutup kipas. <laughs> ayah tak payah cakap Ayah lah. tak jaga dia tutup kipas kan <laughs> betul. betul. Ayah betul. macam tu sama ayah saya. Betul. Tapi kalau mak ni dia di hati dia lembut kan, <laughs> kipas ada lagi. Jadi dia, dia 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 picit ibu jari tu kan. Jadi tuan-tuan rahmati Allah. Baik. Yang seronoknya ialah kita nak wujudkan nombor satu, sebagai contoh yeah. kan kalau waktu uh, macam sekarang ni uh, waktu uh, persekolahan kan betul. isnin sampai jumaat kebanyakannya uh, apa nama kita sekolah ataupun mm -hmm. kalau di negeri pantai timur hari Ahad sehingga hari Khamis kan betul baik eh. waktu sekolah ni tuan-tuan uh, mungkin kalau tak sempat nak pergi ke, uh, ke, uh, ke kalau tak sempat nak pergi ke surau berkatan mm -hmm. mungkin kerana kalau keluar lambat sikit jalan sesak betul tak sampai sekolah pukul 7 suku 7.20 pagi tak sampai anak-anak tak sempat perhimpunan anak marah kita balik ya yeah, betul <laughs> jadi okey nasihat uh, apa nama uh, ustaz saya yeah. uh, ketika sekolah menengah saya rujuk dia yeah. al-fadil uh, ustaz datuk rosli Osman uh, salah seorang ahli Kuasa fatwa negeri pulau pinang yeah. beliau nasihat zarifi kalau kamu nak keluarga ataupun rumah tangga kamu bahagia jaga semayang subuh dia cadangkan kepada saya oleh kerana kita di Lembah Kelang ni hmm. uh, jalan sesak dia kata yeah. okey. Bangun awal pagi 5:30 pagi. Hmm. Pastikan kamu Zarifi, isteri, anak-anak semua dah mandi dah. Dan semua dah ready. Yeah. Bersiap sedia pakaian nak pergi pejabat dan anak-anak semua pakaian sekolah siap dah. Waktu azan berkumandang tu apa masjid surah azan Allahu akbar Allahu akbar. Kita ni dah ready dah atas tikar sejadah. Hmm. Okey? Maknanya kalau sempat solat dua rakaat, yeah. solat sunat qabliyah, lepas tu semayang subuh Berjamaah di rumah. Hmm. Lepas semayang subuh tu, assalamualaikum warahmatullahi assalamualaikum wabarakatuh. Hmm. Doa sikit, teruslah masuk kereta, pergi ke pejabat, hantar Ahab. anak sekolah. Maknanya mak ayah kena buat sekali. Ha kan? Maknanya kalau kita semayang masing-masing yeah. di bilik masing-masing tu, Okeyah. Oh, Betul. Dah Ayam. bangun, bangun dah, tapi dapat satu markah aja. Betul? Satu markah satu hal. Yang kedua ukhuwah tu. Ya. Yeah. Ya, yeah. solat jemaah. Okey, itu satu. Yang kedua, waktu cuti hari Sabtu Ahad ataupun kalau di Pantai Timur Jumaat Sabtu. Bawalah ya yeah, uh, apa nama anak-anak uh, ni ke masjid, Betul. ke surau. Betul. Hari ni alhamdulillah kita dah lepas kita dalam fasa endemik kan? Yeah. Jadi dibenarkan tertakluk kepada SOP uh, berpandukan negeri masing-masing lah mm -hmm. maknanya kita bawa ke masjid ke surau anak-anak kita ni dan ha, yang kita nak bagi seronok lagi yeah. Okey, Abang Long Abang Ngah semua anak kita lima orang ni mm -hmm. oleh kerana kamu semua semayang subuh jamaah Okey, lepas kita semayang subuh lepas kita dengar kuliah subuh di masjid boleh pilih Nak makan apa oh. Sarapan pagi Memang seronok lah oh. Ustaz Anak kita ya Ada nak makan nasi khabu Ada nak makan nasi yeah. ayam Ada nak makan chicken chop apa Semua kan Kalau saya Ustaz Nasi ha. goreng Cili api Cili api <laughs> Baiklah Ustaz uh, lah Ustaz di TV3 Akan oh, berhenti seketika di sini Dan kita akan sambung Siaran tambahan 30 minit Di TV9 Jumpa selepas ini Pastinya lah Ustaz Biar tahu Jangan kebiasa Pohon kayu daunnya rimbun Lebat bunganya serta buahnya Walaupun hidup seribu tahun Kalau tak sembahyang apa gunanya Walaupun hidup seribu tahun Kalau tak sembahyang apa gunanya Kembali bersua dalam tanya, tanya Ustaz, biar tahu jangan keliru. Masih lagi bersama dengan saya, Da'i Hakim, juga guru kita, Ustaz Muhammad Zarifi Muhammad Daud, membicarakan berkaitan remaja terabai solat. Dan tadi kita ada satu soalan yang diajukan oleh sahabat kita, Umi Hani, bertanyakan tentang bagaimana cara yang terbaik untuk kita kejutkan anak kita. Dan ada satu soalan lagi yang diajukan, betul ke cara apabila kita kejut anak kita, dek bangun dek, Lepas kau solat kau tidurlah balik. Jadi ayat tersebut ustaz boleh ke kita gunakan? Silakan baik, terima kasih, Ustaz. Terima Masih uh, Puan penemiani dan dai hakim. Ya. Uh, para penonton rahmati Allah taala sekalian. Saya kira ada pendekatan yang lebih baik kita boleh guna. Ya. Maknanya selepas subuh tu janganlah tidur. Ya, kita buat aktiviti lah. Betul. Antaranya kita ajak sama-sama mungkin boleh baca zikir al-maktsurat sama-sama. Betul. Zikir alamat surat ni Mudah je Tuan-tuan nanti Kalau ke kedai buku agama Boleh cari um, Himpunan Zikir dan doa Yang dihimpun oleh um, Al-Imam Hasan Al-Banna Beliau merupakan tokoh uh, dakwah di Mesir Satu Peringkat satu era dahulu yeah. Jadi beliau kumpulkan Zikir-zikir uh, Yang diambil Daripada hadith-hadith Baginda Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam Contohnya Bismillahilladzi La yadurru ma'asmihi Syai'un filarm Wala fissama' wa huwa as-sami'ul alim lagi Allahumma aafini fi badani Allahumma aafini fi sam'i Allahumma aafini fi basari maknanya tuan-tuan puan pada pandangan kerdil saya jangan kita biasakan dengan menyebut yang tadilah ya yeah. maknanya adik lepas ni boleh tidur balik mm -hmm. uh, supaya apa supaya ha, kita sekarang ni uh, di peringkat uh, jabatan Perdana menteri hal ehwal agama jaki dan sebagainya kita mm -hmm. sentiasa menyebut-nyebut inisiatif lelaki kawang. Yeah. maknanya kita nak mendidik mm -hmm. kita semua ni lah termasuk generasi muda ni anak-anak yeah. kita ni anak-anak lelaki mm -hmm. khususnya rajin. Jadi maknanya selepas baca zikir ma'thurah tu yeah. boleh kita buat kerja rumah sama-sama. Betul. Sapu, sampah. Yeah. Kita bagi pilihan. Okey, abang Long nak lap cermin ke nak tolong umi sidai baju. Hmm. Jadi dia pun pilih mengikut minat dia. Ha yeah. jadi maknanya Uh, untuk nasihat pada Puan Hani tadi nak kejut subuh bukan setakat time cuti sekolah Betul. tapi setiap hari yeah. setiap hari Wallahu ala. baik jadi mungkin kita boleh perbaiki kenyataan kita tadi baiklah saya suka juga dengan soalan dari sahabat kita Rahimah Sa'ud sebab tadi kita bicarakan tentang pendidikan di rumah Ustaz bagaimana yeah, yeah. mak ayah kita nak tegur anak ini di sekolah Ustaz seperti yeah. yang diajukan oleh Rahimah Sa'ud. Assalamualaikum Ustaz Zarifi dan Da'i Hakim. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Tujukah Ustaz dan Da'i jika ada cadangan mewujudkan jadual solat zuhur sebelum persolat, uh, persekolahan sesi petang untuk mendatangkan kesedaran tentang kewajipan solat? Kata-kata alah bisa tegal biasa, mungkin dapat diperaktikkan Terima kasih Ustaz dan Da'i. Hashtag biar tahu jangan keliru. Terima kasih kepada Rahimah Sa'ud atas soalan. Silakan, Baik, terima Ustaz. kasih Puan Rahimah dan Da'i Hakim. Uh, saya kira kita semua bersetuju dengan cadangan Puan Rahimah dan saya percaya um, yang pertama sekali ada uh, inisiatif yang yeah. diambil oleh mungkin uh, para asatizah kita di sekolah kan termasuk di sekolah rendah uh, sebagai contoh kalau sekolah rendah tu pagi sekolah kebangsaan petang sekolah kafa. Jadi di pertengahan tu memang para asatizah memang dah ada satu kita kata jadual lah untuk anak-anak kita ni untuk salat berjamaah di masjid eh, di surau sekolah tadi ya. Jadi itu satu. Yang kedua, um, kalau pun uh, mungkin atas alasan tertentu uh, pihak Pihak Asatizah tak dapat nak programkan, mungkin ada kekangan-kekangan yeah. tertentu. Tetapi pada sayalah yang paling penting ialah kita sebagai ibu bapa kita mesti sentiasa peringatkan anak-anak kita. Contoh bila sampai awal di sekolah semayang terlebih dahulu Betul. untuk sebelum masuk kelas. Yeah. Ah, ya? Jadi yang paling penting pandangan saya ialah kita sebagai ibu bapa kita mesti memberikan nasihat peringatan berulang-ulang kali kepada anak-anak kita. Baik antara cara lain tuan-tuan ialah kita sebagai mak ayah ni kena tunjukkan kepada anak-anak solat ni penting dalam kehidupan mak dan ayah dan keluarga. Yeah. Contoh, contoh para penonton. Kalau kita nak balik kampung, ha, ni yeah. dekat nak musim cuti sekolah Betul. kan. Nak balik kampung. Bila masuk saja waktu Zuhur ataupun dekat-dekat nak nak masuk waktu Zuhur, hmm. kita sebagai ayah ataupun mak ni dalam kereta kita sebut, "Okey, sekejap lagi kita akan berhenti di R&R yeah. uh, rehat dan rawat diri. Mm -mm. Okey, kita berhenti selama 30 minit, uh, sembahyang Zuhur jamak kosar terus, eh yeah. uh, beberapa minit, mm -hmm. kemudian makan, khidmat diri 30 minit semuanya. Betul. Jadi maknanya apabila kita bersama dengan anak-anak kita ni walaupun di manalah di pasaraya ke di stadium ke musim bola sekarang ya? betul kan? <laughs> maknanya maknanya salat tu tetap jadi agenda utama betul supaya telah di apa di, dicetak di minda anak-anak kita ni salat ni penting dalam hidup kita tak kiralah nak main sukan ke nak buat apa sekalipun tak kiralah salat betul. mesti nombor satu bukan nombor dua tuan-tuan perempuan rahmati Allah sebab apa as uh, miftahul jannah as salah sebabnya kunci nak masuk syurga ni ialah sembahyang dalam hadis Nabi mengatakan inna awwala ma yuhasabu bihi al-abd yawm al-qiyamah min amalihi salatuhu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis riwayat Imam uh, At-Tirmizi ni tentuan amalan nombor satu yang akan dihitung di audit dikira oleh Allah azza wajalla di hari akhirat nanti amalan saya amalan tuan-tuan amalan puan-puan amalan dai hakim kita yeah. semua ni yang Allah Taala lihat nombor satu ialah sembahyang solat ya yeah. jadi tuan-tuan puan-puan rahmati Allah kita sebut tadi kan al-alamah profesor doktor Sheikh Yusuf al-Qaradawi sebut khusyuk ada dua yeah. yang pertama khusyuk hati kita dah hurailah betul yang kedua khusyuk anggota badan Maknanya waktu kita, kita salat solat tu Allahu Akbar Janganlah duk tergaru sana Tergaru sini Masa tu lah nak garu Masa eh? tu lah gatal pun <laughs> <laughs> Maknanya secara over Betul hmm, Malam -malam. Jadi maknanya itu tidak khusyuk Jadi khusyuk ialah kita jaga dua Khusyuk hati dan juga khusyuk anggota Mudah-mudahan Bila salat kita sempurna ia akan memberikan kesan kepada kita iaitulah menjadikan kita hamba Allah yang tunduk dan patuh kepada perintah Allah Az azza wajalla wallahu a'lam jadi setiap pihak perlu mainkan peranan ibu bapa di rumah dan uh, guru di sekolah masih lagi di sekolah ustaz seperti yang ya. ditanyakan oleh Intan Zurina Amdur Razak ya. assalamualaikum ustaz dai dan warga tanyalah ustaz waalaikumussalam kita pernah ketahui terdapat sekolah-sekolah yang cenderung melaksanakan pemeriksaan fizikal bagi memastikan pelajar remaja perempuan yang tidak solat benar-benar uzur syai haid ketika aktiviti di sekolah. Adakah wajar tindakan pemeriksaan begitu dan kesannya pada pelajar remaja? Terima kasih atas pencerahan. Terima kasih juga kepada Intan atas soalan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Puan Intan Um, tentunya saya kira dalam isu ini pihak yang berautoriti uh, Kementerian Pendidikan dan termasuklah juga uh, pejabat mufti wilayah persekutuan telah pun mengeluarkan pendapat. Yeah. Baik pada pandangan kerdil saya dalam soal haid ya uh, di kalangan pelajar uh, perempuan yang paling penting ialah kefahaman yang paling penting ialah ilmu kepada mereka ini. Betul. Ya. Jadi siapakah yang perlu beri, beri ilmu kepada mereka tentunya lah ibu bapa dan juga para asatizah ustazah ustazah ya. yang memberikan uh, yang perlu memberikan ilmu kepada mereka. Ya. Jadi saya percaya tuan-tuan apabila kita berikan pendidikan maknanya jangan menipu. Ya ini amanah yang Allah Taala akan tanya kita. Uh, kita ini akan sentiasa diawasi oleh Allah, diawasi oleh dua malaikat yeah. yang mencatat kiri dan kanan, 24 jam malaikat tak tidur ya. Yeah. Jadi saya kira kefahaman itu yang paling penting. Bila anak-anak kita faham ya tentang tauhid, bila anak-anak kita faham ya tentang hukum hakam, pasti anak-anak kita tidak akan menipu. Yeah. Jadi tuan-tuan puan rahmati Allah, saya kira Um, apabila kita memberikan pendidikan kepada anak-anak kita ni khususnya anak-anak perempuan kita ini walaupun di belakang kita walaupun di depan kita dia tidak akan menipu kita yeah. jadi saya kira Uh, apa nama, uh, itu yang lebih penting Wallahualam. Yeah. Baik, jadi itu perlu diterapkan kepada anak-anak uh, kita tentang ilmu, maka orang yang berilmu, dia akan takut untuk menipu. Baiklah, kita nak berjeda seketika, kembali bergabung selepas ini, pastinya, tanyalah Ustaz, biar tahu, jangan keliru. Orang yang solat tenang bila dipandang, senang bila diajak sembang. Orang yang solat rezekinya luas, gerak kerjanya tuntas. Orang yang solat hatinya tenang, masanya lapang. Masih lagi bersama dengan saya Da'i Hakim Juga guru kita Ustaz Muhammad Zarifi Muhammad Daud Membicarakan berkaitan remaja terabai solat Dan kali ini kita nak raikan pula soalan dari Syahiraliyah Muhammad Assalamualaikum Ustaz Da'i dan semua Waalaikumsalam Bagaimanakah caranya untuk menggalakkan anak-anak remaja ke masjid dan bagi ibu bapa yang membawa anak-anak yang masih kecil ke masjid, apakah tip dan saranan ustaz kerana melentur buluh biarlah dari rebungnya? Terima kasih. Wah, ada lima bunga ustaz. Oh, insyaAllah. Terima kasih kepada uh, Syahirah Muhammad atas soalan. Silakan ustaz. Baik, terima kasih uh, Syahirah yang bertanya. Baik, uh, saudara penonton, um, kita bila kita bawa anak-anak kita ke masjid, ke surau, memang baiklah. Betul. Ya, kerana apa? Betul lah apa yang Syairah sebut tadi. Kita nak melentur buluh ni biar biar dari rebungnya. Ya, maknanya waktu usia muda tu lah kita, kita, nak, kita nak didik anak kita. Ya. Yeah. Maknanya bila anak-anak kita pergi ke masjid, ke surau, anak-anak belajar tentang bagaimana kaedah solat jamaah. Ya, maknanya okay, dalam kelas kafar hmm. dan sebagainya anak-anak dididik okey sembahyang jemaah begini caranya yeah. saf begini caranya jadi praktikalnya dia akan nampak ialah bila dia pergi ke masjid dan di surau. Ya, dia dapat lihat. Ha, jadi kerana itu ah ha, jawatan kuasa masjid ya petugas-petugas masjid dengan kerdil kita uh, nak memohon jangan garang sangat kan <laughs> saya percaya banyak tempat sekarang ni masjid surau dah dah dah, dah apa dah, dah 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 friendly betul dah apa nama dah mesra alhamdulillah dulu takut kita kan apa bising masuk van jenazah <laughs> <laughs> Memang <laughs> tak datang ustaz datang. datanglah <laughs> tuan-tuan anak-anak kecil bila datang masjid surau kan dia bergelak ketawa dia berlari-lari itu normal lah itu memang memang menyeronokkan. Yang luar biasanya kalau mak ayah berlari-lari bergaduh ni <laughs> di masjid. Dua panjat sana, panjat, panjat sini. sini. <laughs> Jadi, okey, baki lagi tuan-tuan. Kita yeah. sebagai mak ayah, bila anak-anak kita kita buat ke masjid, khususnya anak-anak kecil lah kan. Yang peringkat sekolah rendah ni kita nasihat lah. Abang, kakak, bila semayang nanti, lepas semayang, jangan bising ya. Ya, yeah, betul. Ah, jangan bising, nanti ganggu orang lain. Ah, kita sebagai mak dan ayah, yang terdidik, yang terpelajar ni kita kena nasihat dan didik anak-anak kita ya itu nombor satu baik nombor dua tuan-tuan perempuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah uh, dalam riwayat hadis riwayat uh, Imam Ahmad Ibn, dan Ibn Hibban uh, baginda sallallahu alaihi wasallam menyatakan man hafaza alaiha kanat lahu nuran uh, wa burhanan wa najatan yaumil qiyamah nabi kata siapa yang jaga salat ya jaga salat lima waktu sehari semalam ni yang pertama Allah Ta'ala akan bagi cahaya kepada wajahnya subhanallah orang yang jaga semayang ni tuan-tuan perempuan bercahaya mukanya simahum fi wujuhihim min, min atari sujud ya ada kesan ya ada kesan saleh dan salihah di wajahnya kerana apa? kerana dia sujud kepada Allah subhanahu wa ta'ala ya ada beza yang kedua wa burhanan pembuktian ya tuan-tuan puan di hari akhirat nanti akan ada bukti orang yang ber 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 berjamaah, salatnya. Yeah. kerana itu dalam dalam riwayat hadis nabi mengatakan bila kita melihat seseorang itu sering berulang-alik ke masjid untuk solat kata nabi persaksikanlah iman orang itu subhanallah dalam hadis yang lain nabi kata sabatun yuzilluhumullah fi zillih yawma la zilla illa zillu tujuh golongan yang akan mendapat naungan pertolongan Allah di hari akhirat nanti salah satunya washabun nasha'at fi ibadatil fi ibadatillah orang muda remaja yang membesar dalam kerangka beribadah kepada Allah warajulun qalbuhu muallaqun bil masajid orang sese seseorang ini walaupun hadis disebut rajulun tetapi ia juga dinisbahkan kepada wanita Orang yang mana hatinya sentiasa terpaut dengan masjid. Subhanallah. Tentuan maknanya tadi dan semayang subuh. Tak tak sabar-sabar nak tunggu uh, azan zuhur. Betul sebab ya. seronok sangat jamaah di masjid dan di surah. Yeah. Baik. Dan yang ketiga, wanajatan. Dia diberikan keselamatan di hari akhirat. Ini bagi orang yang menjaga salatnya. Kemudian Nabi sambung. Wa malam alaiha. Orang yang tak jaga semayang ni tuan-tuan lam yakun lahu nuran wala burhanun wala najatun di wajahnya tak ada cahaya tak ada pembuktian dan juga di hari akhirat dia tidak akan jadi orang yang berjaya orang yang tak jaga semaya yeah. kemudian nabi kata wa kana yaumul qiyamah wa kana yaumul qiyamah ma'a qarun wa fir'aun wa haman wa ubay bin khalaf dan Nabi kata, orang yang tak jaga semayang. Kita ulang. Orang yang tak jaga semayang, tak peduli salat, di hari akhirat nanti dia akan ditempatkan bersama dengan Qarun. Qarun ni siapa tuan-tuan? Qarun -tuan? ni orang kaya, orang banyak duit tetapi dia ingkar kepada Allah. Kekayaannya menjauhkan diri dia kepada Allah. Ha, jadi tuan-tuan dalam kesibukan kita cari rezeki, jangan lupa semayang lima waktu. Betul kita semayang di awal waktu lepas tu tuan-tuan kita akan rasa lapang waktu kita itu tanda berkat masa kita yeah. yang kedua orang itu akan bersama dengan Fir'aun Fir'aun ni siapa tuan-tuan perempuan? -tuan? penguasa pemimpin ketua kawasan, ketua masyarakat, ketua lorong maknanya yeah. yang ada jawatan lah Betul. tetapi jawatannya itu menyebabkan dia lupa kepada Allah dia kufur ingkar kepada Allah ni dia balasan orang yang tak jaga semayang nombor tiga, dia akan bersama-sama dengan Haman Haman ni siapa? Haman ni ialah kalau kita sebut arkitek Fir'aun lah arkitek Fir maknanya rakan kongsi Fir'aun lah, penyokong kuat Uh, Fir'aul lah, saya bertrupa. <laughs> Maknanya geng-geng. Geng-geng yeah. Fir'aul lah. Uh, gitu. Maknanya, ha, ini. ya yeah, akan ditempatkan bersama dengan Haman. Dan yang akhir ialah Ubay bin Khalaf. Ubay bin Khalaf ni siapa? Ni dia pemimpin Quraisy Yang menentang Rasulullah SAW salam, salam, sampai ke Sudah. Yeah. Jadi, orang yang tak jaga semayang ni. Tiba-tiba akan duduk dengan empat orang ni. Allah. Ya Allah, tentuan di hari akhirat tentu sekali kita nak bersama dengan Rasulullah, kita nak bersama dengan para sahabat, ya, para tabi'in, para tabi' tabi'in, para salafus saleh, orang-orang yang saleh. Itu dah yang kita nak bersama dengan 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 orang-orang seperti ini. Kerana itu tuan-tuan, dalam Al-Quranul Karim surah Ibrahim, ha, tuan-tuan perempuan kalau boleh tolong catatkan di komentar Facebook tanyalah ustaz, surah Ibrahim ayat nombor 40. Doa Nabi Ibrahim yang elok sangat kita amalkan dalam hidup kita. Ni ayah kena baca, yeah. mak kena baca, datuk kena baca, nenek kena baca, atas datuk nenek apa ya? Moyang. Moyang, ya. moyang kena baca, anak-anak kena baca, kita kena baca, cucu-cucu kena baca ni. Rabbij'alni muqimassalah wa min dhurriyyati, rabbana wa taqabbal du'a. Saya ulang. Rabbi ja'alni muqim as-salah wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a Wahai Allah, jadikanlah diri aku dan zuriat keturunan aku di kalangan hamba-hambamu yang mendirikan salat Terimalah doa dan amalan kami, Ya Allah yeah. Jadi tuan-tuan, jaga semayang tuan-tuan, jaga semayang, jaga semayang Mudah kita di alam barzakh dipermudahkan kita di alam akhirat masuk syurga kita insya-Allah wallahu taala Amin ya <coughs> rabbal alamin jadi surah ibrahim ayat 40 ustaz eh? ya yeah. antara doa yang boleh kita amalkan soalan seterusnya dari al ali ali assalamualaikum ustaz dan dai yang dihormati waalaikumussalam agak mudah bagi ibu bapa <coughs> untuk mendidik anak berpuasa namun untuk mendidik anak bersolat menjadi satu tugas yang mencabar bagaimanakah cabaran ini perlu ditangani oleh ibu bapa Mohon pencerahan Ustaz. Terima kasih. Hashtag biar tahu jangan keliru. Masya Allah, bagus sangat soalan sahabat kita Al-Ali Ali, -ali ni. Betul tuan-tuan puan ya, kadang-kadang kita bila bulan puasa, bulan Ramadhan, kita didik anak kita, kita paksa anak-anak kita puasa Betul. ni, anak-anak yang sekolah rendah tu puasa, dia puasa tapi sampai hijau muka dia. <laughs> <Hijau muka. laughs> Maknanya penat ni, Betul, ha. dia, dia tak balik lagi pun, baru 5-6 <laughs> tahun tapi kita punya suruh dia puasa ni, mm -mm. ya Allah kan. Baguslah itu pendidikan kan, yeah. tapi kita tengok tahap juga kemampuan mm -hmm. kan. Tapi tuan-tuan dalam hidup ni yang lebih yang yang utama mm -hmm. ialah solat tu. Ya mak maknanya di samping kita didik anak-anak puasa jangan lupa ada benda yang yang utama iaitu mendidik anak-anak kita solat. Betul. Khususnya solat lima waktu. Jadi apa yang kita perlu buat? Yang pertama sekali, kena ajar anak-anak kita salat. Dia faham, rukun salat ni sekian, sekian, sekian. Perkara yang membatalkan uh, salat, sekian, sekian, sekian. Makna dalam salat tu, uh, secara asasnya apa? Jadi, supaya dia faham, salat itu ialah kewajipan beragama. Yang membezakan kita orang Islam dan bukan Islam ialah sembahyang. Betul. Jadi kefahaman ini yang kita perlu pasak kepada anak-anak kita. Jadi saya saya kira tuan-tuan, puan-puan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, tak ada jalan lain. Dalam keluarga kita kena bangunkan solat. Betul. Bangunkan solat. Kerana tu tuan-tuan, saya teringatlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam contoh kepada kita. Nabi kita tuan-tuan ajarkan kita sebagai suami isteri mm -hmm. kan. Nak bangun qiyamul lail tu Nabi ajar antaranya kita percik air ambil air sikit, suami percik di muka isteri mm -mm. isteri pun percik di muka suami yeah. maknanya, dua-dua ni suami isteri bangun bertahajud qiyamul laik betul sekarang ni tambahan pula lah, uh, Dain Hakim ya. yeah. subuh masuk agak lewat sedikit betul kan? mm -mm. jadi, kalau bangun terbangun pukul 5 pagi sempat tahajud lagi betul sempat tahajud jadi, maknanya 5 pagi tu sempat lagi yeah. Bo boleh buat tahajud lagi mm -hmm. kan paling kurang uh, apa nama 8 lapan uh, rakaat 2 2 2 kan yeah. paling kurang 8 rakaat boleh buat lagi mm -hmm. Kemudian tutup dengan witir. Jadi tuan-tuan memandang -tuan, rahmati Allah. Selagi ya kita ni Allah Taala bagi usia jaga salat. Kerana apa tuan-tuan? Dalam hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang direkodkan oleh Imam Al Bukhari dan juga Imam Muslim, um, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kata, um, Al Malaikah tusalli ala ahadikum madama fi musallah alladhi yusalli fihi malaikat ni dia akan mendoakan kepada seseorang yang berada di musalla ataupun tempat solatnya malaikat doa ya yeah. apa malaikat doa ya Allah rahmatilah orang ini ya Allah malaikat doa supaya Allah taala beri rahmat kepada orang ini ya Allah kasihanilah orang ini ya Allah malaikat doa ya Allah tolong bagi kasihan kepada orang ini ya Allah Ya Allah, ampunkanlah orang ini, Ya Allah. Ampunkanlah orang ini, Ya Allah. Tuan-tuan ya. rahmati Allah, itulah ya doa malaikat berulang, berulang, ulang kali. Sampailah kita keluar dari tempat salat ataupun dari masjid. Maknanya, tuan-tuan, orang yang duduk tempat salat, dia semayang. Kemudian lepas habis semayang, dia doa, dia zikir, apa semua kan baca Quran. Doa malaikat akan sentiasa memayungi merahmati orang itu. Hmm. Jadi tuan-tuan hidup kita ni nak cari apa? Tentulah nak cari reda Allah dan barakat daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam. Baik Ustaz dan mungkin soalan terakhir dari uh, pihak saya Ustaz. Yeah. Apakah kesan jikalau remaja ataupun kita ini mengabaikan solat Ustaz sebagai penutup program dan Ustaz pada pagi ini? Silakan. Allahu Akbar tuan-tuan apabila orang yang meninggalkan solat. Masih uh, Puan Nur Dahlia yang bertanya. Tentu sekali urusannya di alam barzakh akan menjadi susah. Ya. Yeah urusan di hari akhiratnya pun akan menjadi sukar. Ya. Yeah. Ya, yeah. bagaimana dalam riwayat-riwayat menyatakan hukuman dalam al-Quran Allah Taala mengatakan orang yang tidak solat, mm -hmm. meninggalkan solat yeah. akan dihumbangkan dalam neraka khas, iaitu neraka sakar Allah. Neraka sakar ditempatkan kepada orang yang tidak menunaikan solat. Yeah. Dia tinggalkan solat. Yang kedua, orang yang meninggalkan salat, hidupnya akan hilang barakah. Yeah. Allah tak akan mempedulikan orang ini. Yeah. Dan tuan-tuan puan rahmati Allah dalam Al-Quran juga Allah tak sebut fawailul lil musallin. Yeah. Neraka welah bagi orang yang salat. Eh, mm. bagaimana ni? Mm -hmm. Allah Taala orang yang salat tetapi alladhinahum fi salatihim all alladhi Mahu um, uh, di salat yang khusyuk. Uh, bukan khusyuk, aladin. Iraun. Uh, uh, sahun. Yes, yeah, sahun. Ya. Yeah? Mm -hmm. uh, orang yang mencuaikan salat, uh, orang yang mencuaikan salat, mereka inilah yang akan dalam drakawil. Allah. Orang kata dua maksud. Orang yang mencuaikan salat sahun ini orang yang mencuaikan salat dua. Yang pertama dia sengaja sengaja melewatkan salat. Yeah. Sengaja solat di hujung waktu. Contoh Zuhur pukul 1.20, hmm. Asar pukul 4.20. Yeah. Di sepanjang Zuhur pukul 4.18. Allah Allah. Sengaja. Lah minit. Last minute. Last yeah. minute. Dan yang kedua, orang yang tidak mempedulikan rukun-rukun dan mencuaikan perkara yang wajib rukun dan syarat dalam solat. Jadi ini orang yang dia akan masukkan dalam uh, disebut uh, neraka wal. Wal a'udzubillah. Moga Allah selamatkan kita. Baik, terima kasih kepada Ustaz Muhammad Zarifi Muhammad Daud yang sudi bersama dengan kita pada pagi ini dan juga kepada seluruh penonton Tainal Ustaz biar tahu jangan keliru. Teruskan menonton Tainal Ustaz pada esok pagi bersama dengan sahabat saya Da'i Hadari dan juga guru kita Ustaz Nur Effendi Ahmed dengan tajuk kemenangan perang pertama. Jumpa lagi pada esok pagi bersama dengan sahabat saya. Akhir kata, senyum nampak gigi ada zeki. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.